Ada satu kisah Nabi ajak sahabat dia yang bernama Abu Dhan Nabi ajak Abu Dhan Mari kita pergi ke Nabi kata jom kita pergi ke Ghurabah Kita pergi ziarah Nabi kata kum bina nazurul Ghurabah Mari kita pergi ke Ghurabah Lalu apa uh, Abu Dhar bertanya kepada Rasulullah Apa yang kau maksudkan dengan Ghurabah Nabi kata, "Ghurabat ni ialah orang-orang yang tak ada seorang pun datang ziarah mereka." lalu Abu Dhar kata, "Adakah engkau maksudkan ghurabat di situ ya Rasulullah? Adakah engkau maksudkan di situ dengan kematian ataupun orang-orang yang dah meninggal kuburan?" Maka Nabi kata, "Ya." Abu Dhar pun bangun, jalan dengan Rasulullah. Gilah ke apa? Gilah bersama dengan Rasulullah melawat kuburan. Sampai Abu Dharr dengan Nabi di satu tanah perkuburan, Nabi duduk di depan satu kubur fa waqafa wa bukaan sadida. Nabi berhenti di di kuburan tersebut, Nabi pun menangis dengan tangisan yang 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 apa yang yang dahsyat, yang kuatlah. Maknanya na Nabi menangis teresak-esak. Uh, lalu bila begitu Nabi ditanya oleh Abu Dharr, "Kenapa ya Rasulullah tiba-tiba engkau menangis?" Lalu kata Abu Dhar, apa kata Nabi? aku sedang berdiri kita apa kita sekarang ni sedang berdiri di di kuburan seorang lelaki yang mana dia sedang diazab di dalam kubur ini dan dia adalah daripada kalangan umatku ha, sebab dia daripada kalangan umatku lah maka nabi ni bersedih sungguh-sungguh ha, paka, maka kesedihan nabi itu disaksikan oleh para malaikat Maka turun Jibril AS Turun Jibril AS datang bertemu dengan Rasulullah Ya Muhammad Apa sebab engkau menangis Sehingga kami para malaikat melihat keadaan engkau menangis pun turut menangis ha, Itu tu kata Jibril Malaikat-malaikat yang ada di langit melihat engkau menangis Maka kami juga turut bersedih dan menangis atas tangisan engkau itu Maka kata apa kata kata apa kata Jibril alaihi salam memintalah dengan Allah taala berdoalah kamu pada Allah subhanahu wa taala Lalu Nabi pun berdoa. Ha, Nabi pun berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala minta dengan Allah Taala sesuatu. Maka apa yang berlaku pada Rasulullah? Akhirnya Rasulullah mendengar suara lelaki yang berada dalam kubur. Lalu Rasulullah dengar. Bila Rasulullah dengar suara daripada kubur tu al aman al aman ya Rasulullah. Ah ha, tu dia minta dengan Nabi. Keamanan ya Rasulullah, keamanan ya Rasulullah manis selamatkanlah aku wahai Rasulullah selamatkanlah aku ya Rasulullah ha lalu nabi pun bertanya kepada lelaki tadi ha nabi bertanya kepada lelaki itu apa yang menyebabkan engkau ini berada dalam keadaan demikian engkau berada dalam keadaan tersiksa lelaki itu cerita pada nabi ya Rasulullah azab api neraka ni berada di atas aku berada di bawah aku Berada di kanan aku, berada di kiri aku. Maknanya aku dikelilingi oleh api neraka. Aku duduk dalam kubur dalam keadaan api neraka mengelilingi aku, kata apa kata-kata kita kat, kat sebut pada Rasulullah. Ni dialog di antara nabi dengan Rasulullah, didengari oleh Abu Dzar Al Ghifari. Abu Dharr Al Ghifari menceritakan peristiwa ni berlaku ketika dia bersama dengan Rasulullah melawat kubur tersebut. Lalu Uh, lelaki tersebut meminta supaya Rasulullah mengamankan dia uh, lalu nabi bertanya kepada lelaki tersebut apa sebab sehingga engkau berada dalam keadaan demikian uh, lalu nabi pun berdialog dan bertanya kepada lelaki tadi ya syab wahai pemuda bi ayyi syai' istahaqqaita nabi kata dengan sebab apa yang menyebabkan engkau berada dalam situasi azab demikian maka jawab lelaki tadi dia kata min du'a walidati disebabkan oleh doa ibuku. Ha, ibu dia sendiri doa untuk dia. Ha, bila dah begitu kan, kan Lalu Nabi pun suruh Abu Dhar pergi panggil siapa-siapa yang ada anak beranak dia yang dikuburkan di sini suruh dia datang sekarang. Abu Dhar pun pergi panggil, laung panggilan untuk semua kaum keluarga apa kaum kerabat kaum keluarga yang ada ahli keluarga yang dikebumikan di sini Rasulullah sedang tunggu datanglah lama mari yang mana ada ahli keluarga datang seorang perempuan tua disebut dalam apa dalam hadis tersebut dia datang dalam keadaan bertongkat dia pun tak boleh berdiri lama sekejap dia berdiri sekejap dia duduk Ha, macam kita yang uzul ha, semayang atas kerusi Berdiri lama tak boleh duduk ha. ka duduk kena kadang-kadang kena duduk kadang-kadang boleh berdiri Kiam berdiri lepas tu duduk rakaat kedua duduk rakaat pertama berdiri. yang ha, itu lah, ibaratnya tua mari lalu Rasulullah bertanya siapakah empunya kubur ni ahli keluarga siapakah kuburan ini lalu jawab perempuan tadi tuan-tuan dengar jawapan daripada seorang ibu dia kata waladi wa qurratu aini dia kata ni anakku dan penyejuk mata hatiku. ha, Tengok mak Walaupun disebabkan oleh doa mak dia Dia tak dapat reda ni Disebabkan oleh doa mak dia lah Maka dia berada dalam situasi diadab oleh Allah Tapi mak ni kasih dia pada anak gitulah Waladi wa qurratu aini ni anak aku dan anak aku ni adalah penyejuk mata hatiku. Ha tu dia kata pada Rasulullah. Kata Rasulullah, engkau tak redha dengan anakmu? Dia jawab, la, tak. Ha, siapa ke saat ni tak redha dengan anak dia? Lalu dia bercerita kepada Rasulullah, dia kata, satu hari anak aku balik ke rumah. Dalam keadaan mabuk, benda ni berlaku dalam masyarakat kita ni. Ha, berlaku banyak bukan mabuk dengan arak saja, mabuk dengan jantan ada. Mabuk dengan betina ada ni. Benda ni sedap ni tuan-tuan ni. Arak sedap, mabuk dengan jantan sedap, mabuk dengan betino, sedap. Mudah-mudahan Allah Taala lindung kita dan keturunan kita daripada penyakit-penyakit ni. Sedap benda ni sedap ni. Sebab tu kita yang sedap dengan maksiat ni ibarat seperti budak-budak yang tak mikir jauh. Tak mikir apa yang nak berlaku dalam kubur kita nanti. Bagaimana Allah Taala akan seksa kita dengan dosa-dosa tadi di akhirat nanti? Dalam kubur tak ada penyiksaan daripada Allah Taala tu. Tak mikir panjang. Sebab tu dia kata ayam sibah hari-hari engkau berperangan kanak-kanak walaupun usia kita tua jangan ingat perangan budak-budak kita ketika usia kita budak tubuh kita pun budak tidak usia kita tua tapi perangan budak Ani, nabi apa perempuan tu bercerita pada Rasulullah satu hari dia balik dalam keadaan dia mabuk bila dia mabuk wa darabani lalu dia pukul aku dengan sebab pukulan dia tu wakasura yadi patah tangan aku. Bila patah tangan aku tu dia pun berkata la radhiyallahu anka. Tidak ada redha daripada Allah terhadap engkau. Ha tu kata mak dia pada dia. Tak redha dia. Dia berdoa pada Allah Taala supaya Allah Taala tidak meredai anak ni. Maka anak ni pada saat ini sedang berada dalam keadaan atas api, bawah api, kanan api, kiri api. Cerita pada Rasulullah. Lalu Rasulullah kata apa pada perempuan tu? Irhami kasihanilah anakmu. Ha, lalu Rasulullah kata, "Dha'i wasma'i." Meletak telingamu, "Dha'i udhunaki wasma'i." Meletak telingamu di kuburan ni dan kau dengar sendiri apa yang sedang berlaku pada anakmu dalam kubur. Maka dia pun letak telinga dia dengar apa yang anak dia sedang sebut. Al aman al aman ya Rasulullah. Azab sedang ada di depan aku, api duk depan belakang. Dia ulang ayat tu api di depan aku, di belakang aku api, di kanan aku api, di kiri aku api. Al-aman, al-aman, ya Rasulullah. Bila dia letak telinga, dia dengar dengan sendiri, maka dia pun menangis bukaan syadidah. Fabakat bukaan syadidah dalam hadis tersebut Maka dia pun menangis senang, apa? Menangis semahu-mahunya. Ha, bila dia dah menangis begitu, maka dia pun memaafkan anak dia. Haa, dia meradai apa yang anak dia buat pada dia. Selepas daripada tu ha, selepas daripada dia meradai anak dia tu maka apa anak yang berada di dalam kubur tu berkata fasa hasyab nabi apa hadis tersebut sebut diceritakan maka lelaki yang berada dalam kubur tadi pun menjerit ya amata wa apa ya amah wahai ibu insarifi fa inna qad rahimani wahai ibu baliklah wahai bonda baliklah bonda ke rumah aku sekarang sudah dirahmati oleh Allah taala Ha, ni benda ni berlaku ni sedap ni tuan-tuan bawa anak darah orang berkapol dengan anak darah orang berheluat dengan anak darah orang dengan jantan orang naik motor ke ulu ke hilir. tambah pulak tambah dengan air ketumnya dengan araknya itu ni Oh, sedap lah azab tuan-tuan bila mabuk pulak berzina pulak siapa nak tinggal tu benda sedap lah kau tu ha, benda sedap tu tapi orang yang berfikir tentang akhirat akan tinggal kita yang duduk dalam masjid ni nak no, kata nak benda tu kalau berlaku depan mata kita. No. Tapi ada ada antibody kita. Eh hey, takut aku. Takut apa? Seksa. Mu tahu mana kena seksa? Mu tahu bak dalam lepas ni. Mu tak mati selalu. Ah ha, tu benda-benda nak -benda mari dalam diri kita. Ha, tapi kita boleh tolak, kita boleh tolak, kita boleh tolak sebab apa? Iman ada dalam diri kita. Ha, sebab tu Syekh apa Al-Imam Ibnul Al Wardi Suruh kita tinggal benda yang kita buat dulu yang sedap dulu dosa-dosa dulu tinggal. Inna ahla 'aysatin qaddaitah. Kemanisan yang telah engkau kecapi dengan dosa-dosa zaman jahiliah dulu. Zahabat ayyamuha. Hari-hari tersebut dah habis dah. Sekarang ni apa yang ada pada engkau? Wal ithmuhal. Binga dosa masih ada lagi. Ha maknanya sedap sekejap je. Sakit lama pilih sedap yang sekejap sakit lama dalam kubur ni bak dosa mabuk ni bak dosa mabuk saya sebut cerita tadi bak dosa berzina sedap sekejap je mabuk mabuk sekejap je khaya khaya sekejap je sedap sekejap seksa lama nak seksa lama nak seksa sekejap ke ataupun nak seksa lama pilih dunia susah sekejap je susahnya nak beramai ibadat... nak mari masjid hujan panah payahnya nak puasa panah-panah ni payahnya tapi kesedapan menunggu kita berpanjangan tak tahu penghujungnya ataupun kita nak yang sekejap sedap ni tapi kita nak menghadapi kesiksaan Allah Ta'ala yang berpanjangan di akhirat nanti yang pilih antara dua ha, sebab tu dalam satu atas disebutkan apabila, so, so apa, apabila satu rambut beruban apabila satu rambut memutih Maka berkata rambut yang putih itu kepada temannya rambut yang masih hitam lagi dia kata apa? Istaiddi faqad qarubal maut. Bersiap-siaplah mati itu dah makin hampir dengan kita. Aa, bila satu putih timbul dah, mati tak lama dah ni, maknanya mu tak lama lagi akan putih pula. Mu tak lama lagi akan putih pula. Mu tak lama lagi maknanya aku yang putih ni akan dituruti oleh kamu yang hitam ni akan menjadi putih dan putih dan putih. Itu ah, benda yang yang apa yang disebut oleh Al-Imam Ibn Al-Wardi Supaya kita tinggal sekarang ni buat apa kerja kita Saat dan ketika ini pukul 8.24 Andai ada dosa yang telah kita buat sebelum ni Azam yang putus Allah ya'udha Tak nak dah aku kembali kepada dosa tersebut Kalau ada lagi tak putus Azam nak buat lagi Itu ah, ha, tak taubat lagi tu syarat taubat, rukun taubat tak sempurna tu kalau ada azam nak buat lagi cuma sekarang ni rasa malu lah eh? ataupun sekarang ni rasa tak ada duit nak berjudi tak ada duit berhenti sekejap ha? rasa nak berzina ada lagi walaupun apa cuma rasa apa rasa malu rasa segan sebab apa ada orang kena tapi, apa, tapi kalau kita tepat orang tak kena ada orang dia aku berzina pula asalnya azam tu azam yang tak putus tu ha, dia nak al-azmu azam yang putus dalam diri tak nak dah Allah ya'udah tak nak kembali dah. Kira jatuh semula, jatuh pula pada masa itu, kerja lain pula tu. Sekarang ni, aku tak nak dah. Biar putus saat ni, tak nak buat dah apa yang kita buat zaman jahiliah dulu. Baki yang ada masa sekarang ni, taubat pada Allah subhanahu wa ta'ala. tu penyakit kata apa? Laddatu siba. Qad dhahabat laddatu siba. Telah hilang daripadamu segala kelazatan yang engkau kecapi ketika usia mudamu. Fil ma'asi dalam engkau melakukan maksiat pada Allah pada manusia wa baqiya ba'da dzaka qisasi dia kata yang kekal selepas ni apa dia iaitu mengambil balasan tak ada dah dah selabih dah munam zina tak boleh dah boleh jadi kena aids munam zina tak boleh dah sekarang ni paralyzed dah tapi dosa-dosa mu tak taubat lagi ingat sekarang ni masa untuk engkau menerima balasan daripada Allah Saat ni saat dah bermula balasan daripada Allah Ta'ala Kalau tidak di dunia Allah Ta'ala balas Selepas daripada mati maka bermulalah balasan daripada Allah Ta'ala Wa madal hasanu wal jamalu Dah berlalu dah masa kau duduk dengan perempuan-perempuan cantik Perempuan-perempuan lawa Dah habis dah Wa mali sekarang ni apa yang ada padaku Untuk aku bawa menghadap Allah Ta'ala Yaumul khalasi Hari tak ada benda lain yang boleh menyelamatkan aku Aku nak berhajat pada apa? kalau tak ada amal soleh sebab tu saya sebut tadi rabbana akhrijna na'mal na salihah tolong ya Allah keluarkan aku nak beramal ibadat nak buat amal soleh apa apa yang tak tak apa tak, tak sempat aku nak laksanakan ketika di dunia itu ya permintaan orang-orang yang telah kembali pada Allah taala cuma permintaan dan rintihan tersebut tak didengar oleh kita yang hidup Ha, andai didengar, andai kita sendiri boleh dengar sebagaimana perempuan tua tadi, sebagaimana Abu Dhar ataupun orang yang sezaman pada kisah itu sebut dengar, jawab dia berlomba-lomba lah untuk melakukan ibadat pada Allah Taala. Ha, cuma kita boleh dengar dari kisah-kisah, daripada hadis, daripada ayat Quran dan sebagainya. Cukup sebenarnya untuk menjadi peringatan ha, pada diri kita untuk meninggalkan kemanisan maksiat. Untuk, kemana untuk, untuk, kepa, untuk, kembali kepada apa? Kepada kemanisan beribadat pada Allah Ta'ala. Baik, saya baca saja keterangan Syekh Fahmi. Inilah nasib orang yang bergelumang dengan kemaksiatan. Kegembiraannya telah hilang. Kemanisannya telah berganti dengan kepahitan. Banyak penyakit yang menimpa dirinya kerana banyak terlanjur mengerjakan dosa. Sekarang yang dihadapinya hanyalah kehidupan yang penuh dengan segala penyesalan. Ibarat kata apa yang hendak dilaksanakan kalau nasib sudah jadi bubur. Ha, itulah nasihat orang tua ha, pada anak Buddha hari ini. Tapi ada dia dengar? Tak dengar lah tuan-tuan. Ha, orang suruh mengaji sekolah, tak mengaji sekolah, ponteng sekolah orang kata apa orang suruh gitu sendok, dak dia pergi merempit dia pergi naik motor dengan jantan dia ikut jantan dia ikut betina ni dan sebagainya lah akhirnya nanti bila dia besar dia menyesal di dunia dia menyesal dak menyesalnya aku tak mengaji menyesalnya aku tak ikut nasihat mak dulu ha? menyesalnya tak dengar nasihat ayah dulu ha gitulah penyesalan-penyesalan yang berlaku pada manusia ni baik Namun baginya masih ada peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala dengan bertaubat dari dosa dan kesalahan yang telah dilakukannya selagi mana ada nyawa ada usia Allah Ta'ala masih menerima taubat hambunya selama mana ruhnya masih belum sampai ke halkum. Bertaubatlah segera sebelum terlambat. Bertaubatlah sebelum nyawa terpisah daripada tubuh. Nah, itu nasihat yang ketiga daripada Alimam Ibn Al-Wardi yang dihuraikan oleh Fadilatul Syekh Fahmi Zamzam. -zam. Baik. Habis itu akan datang insyaAllah nasihat yang keempat. وَتْرُكِ الْغَادَةَ لَا تَحْفَلْ بِهَا تمسي في عز وترفع وتجل كانت ان شاء الله والله اعلم علمه الاتم صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه اجلا <applause>